5 jenis ubat batuk yang ada di pasaran. Ubat yang pertama adalah ubat untuk mengeluarkan kahak atau expectorant. Ini adalah contoh-contoh ubat tersebut. Fungsi ubat ini adalah untuk mencairkan kahak dan dia merangsang kita untuk batuk untuk mengeluarkan kahak tersebut. Yang kedua adalah ubat pelega batuk atau antitasif. Ubat ini berfungsi untuk mengurangkan perit ditekak dan juga mengurangkan kekerapan batuk, terutamanya batuk yang tidak berkahak atau batuk kering. Yang ketiga, ubat pelega saluran pernafasan. Ubat ini membantu membuka saluran pernafasan. Yang keempat adalah ubat untuk mencairkan kahak. Ubat ini berfungsi untuk mengurangkan kepekatan kahak supaya kahak boleh dikeluarkan dengan mudah. Dan yang kelima adalah ubat antihistamin, iaitu ubat yang mengantuk. Fungsi ubat ini adalah untuk mengurangkan hingus dan juga batuk yang tidak berkahak. Ia juga berfungsi untuk mengembangkan saluran pernafasan.